Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam channel CR Cikgu Rahman. Pada hari ini kita akan sama-sama membuat ulang kaji untuk soalan sebenar bagi kertas UPSR Matematik untuk tahun 2019. Jadi murid-murid boleh tengok pada ruang di description. Cikgu ada tinggalkan link untuk mendapatkan soalan sebenar ni lah. Okey, pada hari ini kita akan buat soalan terketah 2 untuk part yang pertama untuk nombor 1 hingga nombor 9. Baiklah, kita akan menjawab soalan UPSR Sekolah Rendah tahun 2019 untuk matematik kertas 2. Ini arahan, kita terus kepada soalan. Okay, soalan pertama, soalan tentang nombor, soalan ini tentang nombor perpuluhan. Okay, kita tengok A, rajah 1 menunjukkan sekepingkat nombor. Jadi ini ialah ayat penyata. Okay. Okay, kita sambung. Ini gambar rajah, jadi ini kata kunci yang kedua. 24.358. Okey, digariskan digit 3. Seterusnya, nyatakan nilai tempat bagi digit bergaris. Jadi, kita kena cari dulu kata kuncinya. Kata kuncinya ialah nilai tempat bagi digit bergaris. Jadi, kalau nilai tempat, kita akan tulis, kita kena tahulah yang ini selepas titik perpuluhan, kita tulis sebagai per 10. Jadi untuk jawapan yang pertama A ni, kita jawab per 10. Okey, oleh kerana soalan ini satu markah, jadi kita boleh jawab secara terus. Okey, seterusnya soalan B, tukarkan kepada nombor perpuluhan. Tukarkan 9.23 per 1000 kepada nombor perpuluhan. Okey, juga satu markah. Jadi kita boleh jawab terus. Ada orang boleh jawab terus. Jadi cikgu cadangkan bila kita nak menulis nombor ni, kita buat 9. Okey, kita buat 1000 macam ni. Okey, 23 tu dekat nombor ataupun nilai tempat puluh dengan asar. Jadi atas tu kita letak titik saja dan atas sifar ni tak ada nombor. Jadi tak ada nombor ni kita letak sifar lah. Maka kita dapat jawapannya ialah 9.23. Okey. Okay, itu cara dia. Dan untuk menguatkan lagi kenapa kita jawab 9.23, kerana kat sini ada 3 sifar 1000. Kalau 3 sifar maksudnya 3 tempat perpuluhan. Jadi jawapannya ialah 9.23. Okey. Kita sambung soalan seterusnya, soalan kedua. Kita baca soalan. Eliana ada 60 biji guli. Okey, Eliana ada 60 biji guli. Semua guli itu dimasukkan sama banyak. Jadi kata kunci kat sini ialah semua itu dimasukkan sama banyak ke dalam 5 bekas. Setiap bekas ada 12 biji. Okey. Kemudian kita tengok soalan. Okey. Ini ialah apa dia kelas? Seperti cikgu cakap, ini ialah ayat penyata. Kita kena fahamlah eh. Okey, seterusnya soalan dia dikata, tulis ayat matematik yang betul bagi mewakili penyataan itu. Jadi kata kuncinya kita kena tulis ayat matematik. Jadi kita tengok permulaan ni ada 60 biji. Dimasukkan sama banyak ke 5 bekas. Bila kata kuncinya sama banyak, ia merujuk kepada operasi bahagi. Ini bermakna jawapan untuk soalan 2A ni kita tulis 60 terbahagikan dengan 5 bekas dan setiap bekas ada 12 biji, maksudnya bersamaan 12. Okey, itu sahaja jawapan untuk soalan 2A.
Seterusnya 2B, tulis nisbah bilangan guli dalam satu bekas kepada jumlah bilangan semua guli. Jadi kata kuncinya, kita kena tulis nisbah, kemudian satu bekas kepada jumlah. Okey. Jadi kita akan tulis kepada tu juga penting. Jadi kepada ni kita buat double dot. Okey, sekarang satu bekas tadi kita dapat 12. Kita tulis 12. Kemudian jumlah bilangan tadi yang permulaan tadi 60. Maka kita boleh jawab jawapannya ialah nisbah 12 kepada 60. Okey, ada orang tanya boleh pemudah atau tidak? Okey, sekiranya satu markah yang cikgu tahu, kita tak perlu pemudahkan. Kalau dua markah, kita boleh pemudahkan. Okey? Kalau kita pemudahkanlah, kalau kata dua markah, kita akan mudah jawapan dia 5 kepada sifir 12. 12, 1 kepada 5. Eh. Tapi cukuplah sekadar ni, kita jawab 12 kepada 60. Okey? Okay, seterusnya, soalan 3. Kita baca dulu soalan. Satu satah catis menunjukkan kedudukan masjid, pejabat pos, sekolah dan rumah Mary. Jadi seperti biasa ini ialah ayat penyata, okey. Ayat penyata ni penting eh. Okey, seterusnya kita tengok ini kedudukan yang disebut tadi, masjid, pejabat pos, sekolah, rumah Mary eh. Okey, ni rumah Mary, okey. Okey, cikgu kecilkan sikit. Okey, kita tengok apa soalan ni nak. Tulis koordinat kedudukan sekolah. Jadi kata kuncinya, koordinat kedudukan sekolah. Kita tengok sekolah. Okay, sekolah kat sini. Jadi dia ialah 7. Ni untuk pasi Y. Okay, jadi kita tulis 7. Kena kala pasi X. Yang kat bawah ni, yang melintang ialah 8. Okay, jadi kita boleh tulis kat sini. Okay, 8, 7. Okay. Kemudian kita boleh tulis balik kat bawah tu, iaitu jawapannya ialah 8, 7. Okey, jangan lupa ada kurungan. Soalan seterusnya, soalan B. Berapakah jarak dari rumah Mary ke pejabat pos? Okey, jadi kata kuncinya jarak rumah Mary ke pejabat pos. Okey, kat sini dia jawab terus unit je, maka kita akan gabungkan antara mengukuk dan mencancang. Okey, okay, ni rumah Mary, pejabat pos ke atas, maka dia tak ada mengukuk. So kita naik ke atas saja. Okey, jadi langkah dia macam ni. 1, 2, 3 dan 4. Jadi kita terus saja tulis jawapannya iaitu 4 unit. Okey. Seterusnya, soalan 4. Rajah 2 menunjukkan kedudukan rumah Kevin, Joe dan Ronnie dari sekolah melalui pasar. Okey, ni dia. Ini ialah seperti biasa, ini ialah ayat penyata. Kita kena baca daripada atas. Okey. Okay, seterusnya gambar ni ialah kata kunci kedua. Yang mana kita kena faham, sekolah dia daripada sekolah ni dia terpisah tiga tempat. Okey. Yang atas rumah Kevin, yang di tengah rumah Joe, yang bawah ni rumah Ronnie. Okey. Okey, ni dia. Jarak dia macam ni lah, 2 km, 3 dan 4.5. Okey, sebaiknya kita tulis dalam unit yang lebih kecil ni, iaitu 4,500. Okey. Dan dia ialah 4,500 meter. Okey, kita teruskan dengan soalan A. Jarak rumah Joe ke sekolah adalah 7 km lebih dari jarak rumah Kevin ke sekolah. Okey, maksud dia rumah Joe ni, mana rumah Joe? Okey, dia lebih 0.7 km. 0.7 km ini ialah 700 meter. Okey. Okay, kita ulang balik. Jarak rumah Joe ke sekolah ialah 700 meter lebih dari rumah Kevin ke sekolah.
kata kuncinya, kita tengok soalan ni, berapakah jarak dalam KM rumah Joe ke sekolah melalui pasar? Maksudnya, kita kena tahulah rumah Kevin sebab dia lebih 700 meter. Okay? Rumah Kevin dah dinyatakan kat sini. Rumah Kevin ialah 3 dan 2. Jadi, kita tambah, kita dapat 5 kilometer. Okay? Jadi, rumah Kevin ni ialah 5 kilometer. Oleh kerana rumah Joe ni lebih sifar 0.7 dan cikgu dah tukar meter tapi dia nak dalam kilometer. Jadi kita cuma tambah 5 km. Adam. 5.0 km akan tambah. Kenapa tambah? Sebab lebih kan? So tambah sifar 0.7 km. Maka kita dapat jawapannya iaitu 7 ni titik ni 5. So jawapannya ialah 5.7 km. Okey. Kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan B. Setiap hari Rabu, Roni berulang-alik ke sekolah sebanyak 3 kali mengikut aktiviti sekolah. Soalan dia, tunjukkan pengiraan kamu bagi membuktikan jumlah jarak pengiraan Roni ialah 39 km. Jadi kita nakkan pembuktian. Okey, so kata kuncinya, kita kena tunjukkan jalan pengiraan yang menunjukkan 39 km. Jarak perjalanan Roni iaitu 3 kali bagi hari Rabu. Okey, kita tengok rumah Roni dulu ke sekolah. Okey, rumah Roni dekat bawah, jadi dia akan pergi ke sekolah, dia akan lalu lalu pasar lah. Okay, jadi dia satu kali dia akan pergi, maksudnya satu hala 4.5 km akan tambah 2.0 km. Jadi dia dapat perjalanan dia sebanyak 5.6. Okey, ini satu hala. Okey. Okey, so 6.5 km. Okey, kita tulis dekat sini Yang pertama 6.5 km. Okey, ini ialah satu hala. Okey, satu hala. Okay, kita baca lagi sekali. Setiap hari Rabu, Roni akan berulang-alik ke sekolah sebanyak 3 kali. Okey. Tunjuk pengiraan jika jarak yang diambil ialah 39. Maka 6.5 km kita akan bergerak sebanyak 3 kali. 3 kali ulang-alik. Maksudnya satu hala ni baru satu kali kan? Satu hala ni ditambah lagi satu hala, barulah dipanggil satu kali. Satu kali ulang-alik. Oleh kerana 3 kali, maksudnya 6 lah, iaitu 3 darab 2. Jadi kita dapat 3 hala. So 6.5 km ni akan darab dengan 6 hala. So darab 6. Okay, jadi dapat berapa? 5 kali 6, 30. 6 kali 6, 36. Tambah 3, 39. So 39.0 km bersamaan 39 km. Jadi tunjukkan pengiraan kamu bagi membuktikan perjalanan dia 39. Maka inilah bukti dia. Jadi betul lah. Okay, betul lah pengiraan ni ialah 39 km, jarak yang diambil oleh Roni. Okey. Kita sambung dengan soalan seterusnya. Okey, apa dia kata situ? Nombor 5, okey. Cikgu sikit. Okey. Okey. Roslan mempunyai 950 biji buah durian untuk dijual. Jadual 1 menunjukkan durian yang dijual oleh Roslan bagi 2 hari. Okey,
Okey, ini hari Isnin dan hari Selasa. Sekarang soalan ni nak apa? Hitung durian yang masih ada. Okey, kat sini kita kena bulat dulu kata kunci atau kehendak soalan. Pertama sekali kata kunci yang pertama yang ini, iaitu ayat penyata dia, dia ada 950 biji durian. Kemudian hari Isnin dan hari Selasa ini jumlah ni kita tak tahu. Maka soalannya ditanya, hitung ya durian yang masih ada. Ini bermakna apa yang kita akan buat, kita akan ambil dua hari ini, kita akan jumlahkan. Jadi apa kita buat? Kita boleh tambah saja kat sini ataupun kita buat dekat bawah, iaitu dia punya jalan kira ialah 95 sifar, kita akan tolak hasil tambah 378 dan 41 sifar atau 410. Okey. Jadi kita buat yang operasi di dalam kurungan dahulu. Okey. Okey. Jadi kita buat 378 akan tambah 41 sifar. Jadi 8 tambah sifar 8, 7 tambah 1 8, 3 tambah 4 7. Okey, inilah jual durian yang dijual untuk hari Isnin dan Selasa. Oleh kerana dia ada 950 durian pada asalnya dan soalan tanya hitung durian yang masih ada, maka kita akan tolak. Jadi 950 akan tolak 788. Okey. Jadi sifar tolak 8 tak boleh, pinjam sebelah, ni jadi 4. Okay, 10 tolak 8, 2. 4 tolak 8 tak boleh, pinjam dapat 14, ni jadi 8. 14 tolak 8, 6. 8 tolak 7, 1. Jadi inilah baki yang tinggal atau durian yang tinggal, iaitu 162. Okey. Kita teruskan dengan nombor 6. Dalam sebuah kotak terdapat kad berwarna biru, merah dan kuning. Amir memilih sekeping kad secara rawak daripada kotak itu. Apakah kebolehjadian Amir memilih warna hijau? Okey, dalam kotak tu ada warna apa? Biru, merah dan kuning. Tetapi yang ditanya kebolehjadian warna hijau. Jadi kata kuncinya warna hijau. Adakah dalam kotak tu ada warna hijau? Jadi tak ada. Oleh kerana tak ada, jadi kita akan tulis dia punya kebolehjadian ialah mustahil. Okey. Kenapa mustahil? Kerana tidak ada warna tu dalam kotak tu . Jadi jawapan dia ialah mustahil. Okay, kita juga butuhkan kecil. Sekejap. Tak boleh. Okay, tak apalah. Okay, jawapan dia ialah mustahil. Okay, kita sambung dengan soalan seterusnya. Soalan 6B. Harga sebuah basikal di kedai ialah RM180. Kedai itu memberi diskaun 20% kepada bapa Adam. Jadi ini kata kunci yang pertama, iaitu harga basikal itu RM180. Lepas tu bapa Adam diberi 20% untuk membeli basikal lah. Okay, jadi hitung harga yang perlu dibayar. Okay, jadi harga yang perlu dibayar maksudnya selepas diskaun lah. Jadi ada banyak cara untuk menjawab soalan ini. Antara yang biasa murid jawab ialah murid mengira nilai diskaun itu dahulu. Okey, jadi kita kira diskaun iaitu 20, kita akan jadikan kepada pecahan, iaitu 20 per 100, dan kita akan darabkan dengan nilai harga tu iaitu 180. Okey, apa kita akan buat? Kita akan permudahkan antara dua sifar ni. Jadi kita boleh potong sifar berpasangan kiri dan kanan satu sahaja. Kemudian atas dengan bawah juga kita boleh potong. Maka kita tinggal sekarang 2 dengan 18. Maka kita boleh darabkan. Okey.
Jadi kita buat 18 darab 2. Kita dapat 16. 1 kali 2, 2, 3. So, inilah harga diskaun untuk basikal tu ialah RM36. Untuk mendapat harga yang dibayar, jadi kita akan buat harga asal iaitu RM180 akan tolak RM36. Jadi kita dapat jawapannya sifar tolak 6 tak boleh, pinjam 10 yang sebab jadi 7, 10 tolak 6 4, 7 tolak 3 4 dan nilai yang ni 1. Jadi inilah harga yang akan dibayar oleh Bapa Adam untuk membeli basikal, iaitu RM144. Seterusnya, soalan 7, rajah 3 menunjukkan sebahagian daripada waktu siaran dan rancangan bagi suatu saluran televisyen. Okay, kat sini ada jadual waktu dia 6 AM, negaraku 6.30 bicara pagi, 7 berita nasional, 8 panorama, 8.45 AM adikku sayang, dan pukul 9 AM iaitu Ninja Turtle. Okay, jadi kata kuncinya kat sini jadual tu sendiri, kemudian dia punya ayat penyata kat sini. So yang pertama ni ialah AP. Itu selalu nyatakan AP itu ialah ayat penyata, dan ini gambar rajah. Dan seterusnya soalan. Soalan ini yang paling penting dalam kata kuncinya. Jadi soalan dikata, nyatakan satu rancangan yang disiarkan selama 1 jam. Okey, macam mana nak tahu 1 jam? So jarak rumah jam tu beza dia 1 lah. Okey, jadi kita tengok kat mana . Oleh kerana 1 markah, jadi kita boleh jawab terus sekaligus, okey. Kita tengok, 6 hingga 6.5 kat situ 30 minit negaraku, so tak payahlah kan. So, sorry, ni. Kemudian 6.5, takkan negaraku sampai 6.5 kan. Okey, maksudnya dia nyanyian negaraku, kemudian 6.5 sehingga 7 AM ni bicara pagi. Kemudian 7 hingga 8, nampak kat situ ada beza 1 jam. Jadi, berita nasional. Jadi, untuk menjawab soalan A, yang 1 jam sudah pastilah 7 hingga 8 ni. Okay? Jadi, jawapannya ialah apa? Ialah berita nasional. Jadi, kita boleh tulis jawapan dia. Okay? Berita. Oh, salah. Atas sikit. Okay. Berita nasional. Itulah dia jawapan untuk soalan A. Kita sambung pula soalan B. Hitung jumlah tempoh siaran rancangan negaraku dan panorama. Kata kuncinya ialah jumlah tempoh siaran negaraku dan panorama. Okey, sebenarnya siaran tu bukan maksudnya lagu negaraku. Okey, dia ialah siaran. So macam mana kita buat? Kita akan tambah kedua-dua waktu dia. Okey. Kita akan kira dahulu tempoh rancangan negaraku. Okey. Untuk mengira tempoh, waktu akhir akan tolak waktu awal. Okey. Maksudnya dia berakhir 6.30. Dia bermula pukul 6. So, kita kira dulu. Kita buat macam mana? Kita buat 6. Kita buat dinding situ. Buat 30. Kita akan tolak 6. Pagi. So, kita dapat apa? Kita dapat 30 kan? So, ini ialah rumah jam. Yang sebelah ni, minit. Okay, jadi, tempoh negaraku ialah berapa minit? 30 minit. Cukup besar sikit. Okay, seterusnya, panorama. So, panorama dia bermula 8 pagi, dia berakhir 8.45. So kita akan tolak juga macam kita buat negaraku. Kita buat dinding dulu. Lepas tu kita akan ada rumah jam dan minit. Kita akan tolak waktu akhir iaitu 8.45.
kita akan tolak 8 sifar-sifar. Jadi kita dapat 45 tolak sifar, 45 lah. Jadi ini sifar lah. Ini pun sifar. Ini bermaksud negaraku tempohnya 30 minit, panorama 45 minit. Jadi oleh kerana soalan nak jumlah, jadi kita akan tambahkan 30 minit akan tambah 45 minit. Jadi 5 tambah sifar 5, 3 tambah 4 7. Kita dapat 75 minit. Okey, kita tengok soalan ni nakkan kita tambah unit apa? Hitung jumlah tempoh siaran rancangan negaraku dan panorama. Okey. Tempoh saja, dia tidak nyatakan unit apa, okey. Jadi kalau kita jawab dalam 75 minit, tidak ada masalah. Ada orang dia akan jawab berapa jam, berapa minit dengan cara kita menolak 60 minit. Okey, dapat berapa jam, berapa minit. Okey, tapi kalau kita nak jawab 75 minit pun tak ada masalah. Kita tengok berpandukan kepada soalan. Okay, seterusnya, soalan C. Rancangan, sepanjang rancangan Bicara Pagi, iklan disiarkan beberapa kali. Okey, so beberapa kali ni kita tak tahu berapa. Okey, kemudian jumlah masa iklan tersebut ialah 3 minit. Okey, tempoh masa setiap iklan disiarkan ialah 45 saat. Okey, maksudnya satu iklan itu 45 saat. 45 saat kita tak tahu berapa kali, tapi dia bila ditambah tempohnya jumlahnya ialah 3 minit. Okey, soalan dia, berapa kalikah siaran iklan rancangan itu? Berapa kalikah iklan itu disiarkan? Okey. Jadi cara dia, kita nak tahu bilangan iklan, kita tahu jumlahnya ialah 3 minit, cuma masalahnya dinyatakan dalam minit. So kita boleh tukarkan kepada saat. Jadi cara dia ialah 1 minit bersamaan 60 saat. Ini bermakna 3 kita akan darabkan dengan 60. Jadi kita dapat jumlah tayangan iklan ialah 180. Okey. Sekejap, cikgu tukar. 180 saat. Okay. Okay, ini yang pertama kita tukar. Okay. Jadi satu iklan 45 saat. Jadi berapa kali iklan kita dapat? Maksudnya kita boleh buat 180 kita akan bahagikan dengan 45. Okey, nanti kita dapat berapa kali ? So, kita nak menggunakan sifir 45. Jadi, kita boleh buat tambah berulang. Kita kena ada sifir, sifir 45. Kita boleh buat tambah berulang ataupun kita boleh buat tulang ikan. So, untuk kali ni, cikgu buat kaedah penambahan berulang. Macam mana? Kita buat 45 tambah 45. Kita dapat 90. Okey, ni yang pertama, ni yang kedua. Maksudnya dua kali kita dapat 90, okey. Kita nak cari 180, so kita tambah lagi 45. Kita dapat 5, kita dapat 13. Masih tak ada lagi, so kita tambah lagi 45. Jadi 5 tambah 5, 10. 3 tambah 4, 7 tambah 1, 8. Okey, ada 180 . Okey, maksudnya berapa kali ni? Sifir 45, berapa kali 45 baru dapat 180? Okey, ini 3 dan ini 4. Okey, maksudnya 4. So, kita tulis ni 4, kita dapat 180. Jadi, bila kita tolak habis, inilah dia jawapannya, iaitu berapa kali? 4 kali. Okey. Andai kata kita nak biarkan macam ni pun tak apa, kita tulislah 4 kali ni. Cikgu risau bila kita repeat balik jawapan, kita salin nombor yang salah, okey. Kita tak letak unit lah . Jadi jawapannya ialah 4 kali iklan. Okay, kita sambung dengan soalan seterusnya, soalan 8. Kita tengok dulu yang pertama, ini ayat penyata. Ini kata kunci kedua. Okey, jadual menunjukkan isi padu susu dalam 3 bekas R, S dan T. Okey, ni bekasnya cuma dinyatakan dalam
liter perpuluhan. So cikgu selalu cadangkan anak murid cikgu tukarkan kepada unit yang lebih rendah, tukarkan kepada nombor bulat. Jadi liter ni kita tukar nombor bulat dia jadi ml, okey. Jadi terus tukar 2.5 liter, kita buat dekat sebelah ni, kita jawab 2500. Okey, so ni ialah ml. Okey, sifar 0.75 ialah 750 ml. Manakala 3.07 liter ialah 3070 ml. Okay, kemudian kita tengok soalan. Hitung jumlah isi padu susu dalam ketiga-tiga bekas. Jadi kata kuncinya ialah jumlah lah. Jumlah isi padu ketiga-tiga bekas. Jadi kita boleh tambah teruslah. Okey, soalan ni tak nak kita akan apa? Cikgu dia tak nyatakan kita nak jawab dalam unit apa. Itu tak ada masalah sebab kesemuanya dalam liter. So tak ada masalah untuk kita jawab dalam liter terus lah eh. So kita jawab terus 2.5. Semua hati-hati bila kita nak menambah titik perpuluhan dia, pastikan lurus, okey. Okay, cikgu tak tulis dari unit, okey. Sebab cikgu nak tengok nombor dia sampai mana. Okey, jadi kita ni ada tak ada ruang kan, tak ada nombor, kita tak sifar. Okey, ini liter lah. So liter. Biasakan kita menambah kena tulis unit. Okay, sekarang kita tambah. 5 tambah 7 12. 5 tambah 7 pun 12 lagi, tambah 1 13. Kemudian 3 tambah 3 6. Jadi inilah jawapan dia, 6.32 liter. Okey, seterusnya kita tengok soalan B. Jumlah isi padu susu dalam bekas R dan S dituang sama banyak ke dalam 5 botol. Okey. Tengok kita fahamkan apa I maksud dia. Jumlah maksudnya hasil tambah. Oops. Buat ni pula. Dia tanya apa? Jumlah R dan S, maksudnya kita kena tambah R dengan S, dituang sama banyak ke 5 botol. Sama banyak ini merujuk kepada operasi bahagi. Okey. Dan ini kena tambah. Maksud dia apa? R dan S kita tambah, lepas tu bagi 5. Okey, soalan ni kata apa? Hitung isi padu susu dalam setiap botol. Ha, jadi apa kena buat? Kita tengok lagi jadual kita. Maksud dia R dengan S kita tambah, lepas tu kita bahagi dengan 5. Okey, 2500 tambah 750 lah. Okay, kita tulis ayat matematik dia, tak ada masalah. Okey. So jadi kita buat macam mana? Buat kurungan dulu sebab ada operasi bahagi. So 2500 ml kita akan tambah 750 eh. Cikgu check balik. Okay. Oh ni, ni tak ada titik perpuluhan tadi, cikgu letak dah. Okay. Okay. Tambah 750 ml kemudian dibahagikan dengan 5. Okey, ini ialah operasi bergabung lah. Maksudnya kita akan tambah dahulu, kemudian kita bahagi. So, 2500 ml tambah 750 ml. Bila kita tambah, kita dapat sifar 5, 12, 3 eh. So, 3250 ml. Kemudian kita akan bahagikan dengan 5. 3, 2, 5, sifar, ml, bahagi, 5. Jadi kita kena ada sifar 5. Berapa kali 35? Tak ada. Kita tengok 32 lah. Berapa kali 5 dapat 32? So kita tulis 5, 10, 15, 20, 25, 30. 35. Okey, 35 dah lebih sebab nombor dia 32, maka kita akan ambil 30. Ini bermakna berapa kali 5? 6. Jadi 6 kali 5 30. Kita tolakkan dapat 2. Kemudian kita turunkan 5. Kita dapat 25. Berapa kali 5? 25. Kita dapat 5 lah. So 25.
Okay, jadi ni habis. Sorry, kerana dia disimpang, kita tak boleh tak teruskan pun tak apa. So, kita pilih ml. Jadi, inilah dia bekas satu botol. Satu botol apa isi padunya, iaitu 650 ml. Cuma lagi kita tengok, ada tak unit ke tidak. So, bebas untuk kita jawab unit apa yang kita selesa. Jadi, cikgu selesa dengan ml. Jadi, jawapannya ialah 650 ml. Okey, seterusnya soalan 9. Kita baca dulu soalan. Catak pi menunjukkan peratus murid mengikut kelab di sebuah sekolah. Okey. Jadi, ini ayat penyata lah. Kita kena faham dulu. Kemudian, jumlah murid ialah 500. Okey, ini penting. Okey, 500. Okey, jadi ni catat pi dia. Kemudian, semua dah dinyatakan dalam peratus. Apa kena soalan? Dia kata tulis nama kelab yang mempunyai paling ramai. Okey, kalau catat pi, kita tak payah tengok paling ramai. Kita tengok nilai pecahan peratus dia pun kita dah tahulah paling ramai. Okey, kalau katanya kalau tengok sini 40% itu yang ramai. Jadi kita dapatlah yang paling besar. Jadi kita dapatlah itulah yang paling ramai, iaitu kelab bahasa. Jadi kita tulislah jawapannya kelab bahasa. Kita tulis jawapannya ialah kelab bahasa. Okey, itu sahaja jawapan untuk soalan ini. 6A kan? Nak orang suri 9A. Okay, seterusnya kita sambung dengan soalan B. 3/5 daripada ahli kelab matematik ialah murid lelaki. Okay, kita tengok kat sini kelab matematik iaitu 30%. Jadi dalam 30% ni ada murid lelaki yang mana nilainya ialah 3/5. Dan kita tengok soalan, dia kata hitung bilangan murid lelaki dalam kelab matematik. Jadi kata kuncinya ialah soalan nakkan kita kira bilangan murid lelaki untuk kelab matematik. Dan nilainya ialah 3/5 daripadanya lah. Okey. Jadi kita kena tahu dulu masalah yang pertama, iaitu bilangan ahli kelab matematik. Okey. Kita tengok kat sini kata kunci kat atas kan, iaitu bilangan semua ialah 500. Jadi matematik ialah 30% daripadanya. Jadi kita buat yang pertama, kita akan buat 30/100. Kita akan daratkan jumlah kesemuanya untuk kita kira kelab matematik. Jadi kita boleh permudahkan, dua sifar kita boleh potong. Dan sekarang 130 akan darat dengan 5. Jadi kita dapat 150. Ini bermakna kelab matematik ahlinya seramai 150. Sekarang kita berbalik pada soalan kita, iaitu 3/5 daripadanya ialah murid lelaki daripada 150. Jadi kita boleh buat 3/5 daripada itu kita tukar menjadi darab, kemudian 150. Okey, seperti biasa kita permudahkan dahulu. Dekat situ ada sifir 5. 5 kali 1 jawapan dia 5. 5 kali 3 jawapan dia 15. Oleh kerana ada sifar sebelakang, kita tambah sahaja. Okay. Kemudian kita darab 3 darab 30. Kita dapat 90. Jadi inilah dia bilangan murid, bagi bilangan murid lelaki lah. 90 apa? 90 orang. Okay. Inilah dia bilangan untuk murid lelaki. Jadi itu sahaja untuk soalan 9. Jadi tamatlah sudah latihan kita pada hari ini untuk nombor 1 hingga 9. Yang baik itu daripada Allah SWT. Manakala yang tak baik itu adalah daripada kekurangan dan juga kelemahan cikgu sendiri. Cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.